tanah Malaysia. Okay, saya bangga menjadi rakyat Malaysia. Baru-baru ni, of course, kita dah ada world champion dalam dunia badminton. Don't tak support lah. So, aku harap mungkin kita akan ada dapat Olimpik pertama juga dalam dunia badminton nanti di Olimpik Paris. Saya bangga jadi anak Malaysia sebab banyak tempat yang boleh kita melancong, yang cantik-cantik. Contohnya mana, Min? Pulau Pinang. Kita main ke Sindo. Kita pergi Penang, Langkawi ada, Perlis ada, Kedah ada, Melaka ada, Johor ada. Takkan aku nak sebut semua benda? Okay, jom. Saya bangga dengan Malaysia sebab Malaysia dah layak pergi Piala Asia. Tanpa satu hari boleh pergi Piala Dunia. Saya suka Malaysia sebab Malaysia banyak cuti daripada Januari sampai Disember sebab banyak perayaan lah. Saya suka Malaysia. Aku bangga jadi rakyat Malaysia sebab orang Malaysia semua handsome. Lepas tu aku nak cerita sikit. Masa aku pergi Bali itu, ada orang tegur aku, are you from Malaysia? Aku cakap yes, why? Dia cakap because Malaysia semua handsome-handsome. Kemerdekaan bagi saya adalah kebebasan untuk kita merasai segala jenis kenikmatan makanan yang ada kat Malaysia ni. So, saya memang suka makan. Tengok perut pun. Okay, saya bangga menjadi rakyat Malaysia sebab Jimmy Choo asal daripada Malaysia. Saya bangga jadi anak Malaysia sebab Liga Malaysia kita paling meriah dan menarik. Banyak isu. Saya bangga jadi rakyat Malaysia sebab walaupun kita berbilang kaum, kita hidup dalam keadaan harmoni. Mana lagi kita nak cari? Bangsa Cina berbaju kurung, bangsa Melayu berbaju congsa. So, I love Malaysia because of that. Saya bangga jadi anak Malaysia sebab Malaysia ramai gadis yang cantik-cantik. Saya bangga jadi anak Malaysia sebab Malaysia ada pelbagai kaum, Cina, India, Melayu, Sabah, Sarawak, semua berkawan, tak ada gaduh-gaduh. Okay guys, aku bangga jadi rakyat Malaysia sebab di Malaysia kita ada satu semangat yang luar biasa. Melayu, India, Cina, semua kalau tentang sukan kita akan sorak sama-sama. Kita nak tengok kejayaan negara kita. Jom kita tengok ikon. Kita ada bola sepak, Mokhtar Dahri, Santok Singh, So Chin Aun, Arumugam, Datuk Lee Chong Wei. Siapa boleh nafikan kehebatan dia? Pemain squash nombor satu dunia, Nicole David, Datuk Nicole David, Datuk Azizul Hasni, Datuk Pandelela Rinong, semuanya hebat. Aku bangga jadi anak Malaysia.